Pengerusi Pakatan Harapan PH Tun Dr. Mahathir Mohamad memaklumkan PAS tidak akan menyokong UMNO dalam pilihan raya kecil PRK Dun Semenyih. Perkara tersebut juga dinyatakan Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang semalam sewaktu bertemu Tun Dr. Mahathir di Ibu Negara. Tentang pihak hati PAS dalam pilihan raya kecil ini tidak akan menyokong Parti UMNO. So, maksudnya Datuk Seri Hadi memaklumkan bahawa PAS tidak akan menyokong UMNO? Tidak akan menyokong UMNO. Dia beritahu. Tapi ada juga pengakuan secara tertulis dan ditandatangani. Tun Dr. Mahathir ditemui media selepas menyampaikan ucap utama pada program Festival Demokrasi 2019 di Ibu Negara. Pertemuan semalam itu turut disertai Setiausaha Agung PAS Datuk Taqiyuddin Hassan dan Menteri Besar Terengganu Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar.